Assalamualaikum dan salam wafakat Johor. Nurul Akidah Abdul Razak untuk edisi Buletin Selatan 13 Disember 2014. Kesepakatan membantras jenayah di negeri ini bukan hanya terletak di bahu anggota polis diraja Malaysia, PDRM dan agensi keselamatan sahaja. Malah penglibatan orang awam turut membantu pihak polis mengurangkan kadar jenayah khususnya di kawasan setempat. Pengurusi Jawatan Kuasa Perpaduan dan Sumber Manusia Negeri R. Vidyanathan berkata, usaha pengurangan kadar jenayah yang kerap berlaku di kawasan komuniti perlu diatasi dengan pelibatan masyarakat secara berterusan dengan membantu menyalurkan maklumat kepada pihak Pihak polis. Jadi saya amat berharap agar penduduk setempat khususnya di kawasan-kawasan hotspot akan terus memberi kerjasama kepada PDRM dalam usaha pengurangan jenayah khususnya kes-kes seperti yang dikatakan oleh Tuan OCPD tadi kes curi motor, kes pecah rumah dan sebagainya Jadi untuk memastikan bahawa kedudukan dan juga kawasan rumah kita itu selamat pihak penduduk setempat juga mestilah memainkan peranan untuk membantu. Beliau berkata demikian pada majlis pelepasan ronda riadah cegah jenayah berbasikal IPD Nusa Jaya di pekarangan Balai Polis Kangkar Pulai Skudai. Program unit anjuran IPD Nusa Jaya itu berkonsepkan riadah secara berbasikal di samping melakukan rondaan dengan kayuhan sejauh 26 km meliputi kawasan Pulai Indah, Pulai Emas dan Taman Teratai. Hadir sama Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Nusajaya Dr. Zaini Abu Bakar, Ketua Polis Daerah Nusajaya Superintendent Nur Hashim Muhammad dan Ketua Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti Kontingen Johor Senior Assistant Commissioner Azizan Adnan. Seramai 533 orang menyertai program Ronde Riadah Cegah Jenayah yang terdiri daripada anggota polis, ahli kelab basikal dan penduduk setempat di daerah Nusa Jaya. Penganjuran program tersebut merupakan salah satu usaha merapatkan hubungan kerjasama antara pihak polis dan orang awam dalam membanteras kegiatan jenayah di kawasan kediaman masing-masing. Menurut Ketua Polis Daerah Nusa Jaya, Superintendent Nur Hashim Muhammad, kadar jenayah di Nusa Jaya mencatatkan penurunan sebanyak 4% dan akan terus kekal menurun sekiranya komuniti setempat dan pihak polis bersama membanteras jenayah jalanan. Daerah Nusa Jaya sehingga hari ini dibandingkan dengan tahun lalu dalam tempoh yang sama jenayah di Nusa Jaya masih lagi menurun pada kadar minus 4%. Dan saya percaya jenayah ini dapat diturunkan sekiranya kita sama-sama bekerjasama untuk mementeras jenayah di kawasan ini. Untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan, jenayah Nusa Jaya ini adalah kebanyak 60% adalah jenayah curi kenderaan, terutamanya motosikal. Beliau berkata demikian pada majlis pelepasan ronda riadah cegah jenayah berbasikal IPD Nusa Jaya di pekarangan Balai Polis Kangkar Pulai Skudai. Sementara itu, penganjuran program berkenaan turut mendapat kerjasama daripada pelajar-pelajar Universiti Utara Malaysia (UUM) yang menyukti pendidikan jarak jauh di negeri ini. Menurut wakil rasmi dari UUM, Lutfi Azhar, pelibatan mereka bertujuan mengukuhkan hubungan antara pihak polis dengan pelajar yang menganggotai PDRM bagi mewujudkan kerjasama menentang jenayah seperti kes pecah rumah dan samun yang kerap berlaku pada waktu malam. Ramai di antara pelajar-pelajar UUM itu sendiri adalah datang daripada anggota-anggota BDRM uh, dan salah satu daripada modul yang perlu dijalani oleh pelajar-pelajar UUM ialah uh, mereka uh, wajib untuk uh, uh, membuat ataupun menjalani program uh, co-curriculum. Okay, selama sebanyak 4 semester dan a uh, dua daripadanya adalah penganjuran eh program-program masyarakat seperti ini. Seorang isteri merayu agar orang ramai tampil memberi maklumat kepada pihak polis berikutan suaminya dipercayai menjadi mangsa langgar lari di Jalan Lingkaran Dalam Selasa lepas. Goh Chai Fen 27 tahun berkata dia ingin mengetahui kejadian sebenar memandangkan suaminya Low Kwok Kian 31 tahun kini dalam keadaan koma di Hospital Sultan Aminah akibat kemalangan itu. Menurut beliau suaminya dilanggar ketika menaiki motosikal dalam perjalanan ke Singapura dan mengalami kecederaan teruk. Kes kemalangan itu telah pun dilaporkan kepada pihak polis. Presiden Persatuan Keselamatan Sukarela Johor Bahru Steven Lee Chun Hian berkata, orang ramai yang mempunyai maklumat mengenai kejadian itu boleh juga datang ke pejabat persatuan itu di nombor 82 Stroke A, Jalan Sutera Merah 2, Taman Sutera. Dua rakyat Malaysia ditahan kerana cuba menyeludup dua bungkusan heroin seberat 950 gram dengan menaiki sebuah motosikal dengan nombor pendaftaran Malaysia di Pusat Pemeriksaan Woodlands pada Khamis. Dalam operasi oleh Biro Narkotik Pusat CNB Singapura, pegawai CNB menemui dadah tersebut disorok di ruang khas tempat duduk pembonceng ketika melakukan pemeriksaan ke atas dua lelaki itu yang sedang dalam perjalanan ke republik tersebut. CNB dalam satu kenyataan berkata, bekalan dadah yang dirampas itu boleh menampung keperluan 480 penagih selama seminggu. Tangkapan dua rakyat Malaysia di pusat pemeriksaan berkenaan adalah sebahagian daripada operasi oleh CNB di seluruh negara itu yang dilakukan dari Isnin hingga Jumaat. Satu majlis mendoakan kesejahteraan Tunku Laksamana Johor Tunku Abdul Jalil Sultan Ibrahim yang kini sedang mengalami masalah kesihatan diadakan di stadium tertutup Majlis Bandaraya Johor Baru MBJB semalam. Majlis yang bermula pada pukul 9 pagi itu dihadiri kira-kira 3,000 penganut Buddha, Kristian, Hindu, Singh, Tao, Sokagakai dan Bahai. Turut hadir ke majlis tersebut ialah Pengerusi Jawatan Kuasa Pelancongan, Perdagangan dan kepenggunaan Johor Datuk T. Siu Kiong dan Anggota Dewan Negara Senator Chia Song Cheng. Berucap pada majlis itu, Datuk T. Siu Kiong yang juga pengarah program berkenaan berkata ia melambangkan muafakat rakyat negeri Johor selain taat setia kepada Raja. Sekian sahaja edisi Berita Selatan untuk hari ini. Kami warga Kerja TV Selatan mengambil kesempatan bagi mendoakan agar Tunku Laksamana Johor Tunku Abdul Jalil beroleh kesihatan yang baik dan segera sembuh. Salam takzim.